Okay, hai semua, hari ini saya akan perkenalkan anda dengan alat pemadam api Eversafe jenis serbuk kering ABC. Okay, ia mempunyai 7 kapasiti yang berbeza, iaitu 0.6, 1, 2, 3, 4, 6 dan 9 kg. Okay, bagi 0.6, 1, 2 dan 3, ia tidak mempunyai hos kerana ia ringan dan mudah diangkat. Manakala untuk 4, 6 dan 9, ia mempunyai hos. Okay, alat pemadam api kelas ini sesuai digunakan untuk klasifikasi kelas kebakaran A, B, C dan E. Okay, bagi kelas A adalah untuk pepejal seperti kayu, kertas dan kain. B untuk cairan mudah terbakar seperti petrol, minyak dan fuel. C untuk gas mudah terbakar dan D untuk peralatan elektrik. Okay, bagi alat pemadam api kapasiti 1 kg iaitu ini, ia sesuai digunakan untuk kenderaan penumpang dan bot. Bagi 2 kg ia sesuai digunakan untuk kenderaan komersial, bot dan rumah. Manakala bagi 4, 6 dan 9 kg ia sesuai digunakan dalam rumah, perindustrian dan aplikasi komersial. Okay, bagi alat pemadam api kapasiti 1 kg, ia boleh terus digunakan selama 9 saat dan sejauh 2 hingga 3 meter. Bagi 2 kg, ia boleh terus digunakan selama 12 saat sejauh 2 hingga 4 meter. Bagi 3 kg, ia boleh terus digunakan selama 14 saat dan sejauh 5 hingga 6 meter. Bagi 4 kg, ia boleh terus digunakan selama 17 saat dan sejauh 5 hingga 7 meter. Bagi 6 kg, ia boleh terus digunakan selama 17 saat juga dan sejauh 6 hingga 7 meter. Dan akhir sekali untuk 9 kg, ia boleh terus digunakan selama 20 saat dan sejauh 6 hingga 7.5 meter. Okay, alat pemadam api serbuk kering ABC mempunyai jarum pengukur dan fungsinya adalah untuk mengukur tekanan udara pada ruang tertutup. Jarum pengukur mestilah berada pada area hijau. Sekiranya anda berminat dengan alat pemadam api Eversafe jenis serbuk kering ABC, anda boleh mendapatkannya di mana-mana cawangan Eden Publis dan The Leader Store. Terima kasih.